close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And sekarang baru pukul 8.54, kita akan pergi spot yang tempat pertama ya. Sekarang sudah pukul 9.26. Kita dah sampai spot yang pertama eh. Okey, kita cuba main hari ini main bottom. Tekak selah dan apa ikan yang ada kat dalam eh. Okey. Ini yang spot pertama. Kita punya tekong. Di sini nombor 8 nombor 9 dia abang sudah. Baik tak ya? 8 9 dah. Okey, kita cuba spot yang pertama. Sekarang baru 9.26 eh. Okey, cantik. Okey, sekarang baru pukul 10.28. Okey, strike pertama eh daripada Ubat Ali. Kita tengok apa ikan yang naik dulu. Oh,
ikan ketarap yang pertama daripada Oba Ali. Sikit je tu. Oba Ali pula, Oba Rahman lah. Sorry lah, salah orang lah. Okey lah. Okey, ikan pertama eh. Okey guys. Kita tunggu yang lain pula. Macam mana keadaan. Pakai-pakai ni. Okey, sekarang pukul 10:44. Okey, ikan yang kedua daripada Robert Rahman lagi. Okey, aku punya joran. Boleh? Okay. Oh, gerapu. Alhamdulillah, ikan yang kedua, ikan gerapu. Udang tengok, udang. Kadang habis. Okay, man. Come on, Zah, come on. Macam tenggiri. Bukan eh. Saya tak champion, dia yang champion ni. Come on. Ah, dah nampak, dah nampak. Dah nampak. Cermin. Fuh, baik. Come on, bang, come on. Lagi bang, tolong lagi bang. Sampai je. Okey, cermin. Cantik. Cermin dah landed. Okey, daripada Abang Azhar. Alhamdulillah,
Tengok, tak cecah air lagi. Hai, orang tua ni. Sambal lah. Yo, members kita lagi makan. Oh, ikan tak makan, dia makan dulu. Sekarang Oba Ali pula kena makan dia, bukan kena. Alhamdulillah. Oh, belum belum nanti. Video important. Oh. Tak apa, nanti relax lah. Tak ada. Kek gulungkan. Oh, patut dah ada main kat sini. Tengok. Ikan semua datang sini. Oh, tongkol, tongkol. Tongkol, tongkol. Tongkol lah. Dia datang. Bang, ikan apa bang? Ikan tuna ke? Ikan las, ikan asin. Ikan asin. Lambat nak tarik bang. Biasa ikan asin liat. Oh. Ikan ayam. Dia bawa sampai ke mana? Sedili ke apa? Okey. Nah, dengar aku kan sama nanti. Kita buang tu. Nah. Rotasi, rotasi. Rotasi. Ikan betul. Kucuk betul. Macam mana perasaan abang tarik ikan bang? Oh, berderau, berderau. Berderau. Tengok mak janda. Tengok. Ha, oh azab punya eh. Makan sampai berterabur. Mak Jan panggil. Mak Jan. Panggil Mak Jan. Ni orang tasik, orang tasik. Allah. Lagi dah.
Ni Apollo ke atau apa? Ranggung. Oh, atuk dah pakau semua. Orang tarik ikan dia panggil Makjan. Mana tak baik. Kena pula botok tongking. Oh, tu menyenjut bang. Ini bukan rebek ni. Takut arwah tasik. Oh, dah naik putih ah. Putih dah naik. Pari je. Macam pari ah. Oh, ebek, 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 ebek. Oh, power lah, hebat. Alhamdulillah. Puas hati lah. Okay, bang. Ni gambar, bang. Nanti dulu, bang. Termina sudah habis, bang. Termina habis, eh? Termina sudah habis. Bateri dah weak, eh? Orang putih cakap, termina pinit. Okay, hari ni kau punya gambar aku kena post dekat ni. Mik, cepat. Tak apa. Tak apa je. Aku lain aku. Aku tidur. Tidur lah, kek. Kek. Ada burung mancing. Mancing burung cantik. Take the photo, man. Oh. On. Cepat-cepat lah. Haa, jangan kedi. Lambat gulung. Tak, abang jangan lambat gulung. Bawa ada anu. Barang. Kayu laju-laju. Dah lepas eh? Belum.